Dalam litar transistor sebagai penguat arus, kita akan menggunakan satu rheostat yang akan digunakan untuk mengubah nilai arus tapak. Kita cuba perhatikan perubahan kepada arus tapak dan arus pengumpul apabila rheostat diubah. Di sini kita boleh perhatikan perubahan kecil pada nilai arus tapak telah menghasilkan perubahan yang besar terhadap arus pengumpul. Di mana dalam keadaan sekarang, arus tapak bernilai 12 mA, manakala arus pengumpul bernilai 76 mA.